We'll tahun ganda Fadlun yang setiap hari saudara dan saudari memikul amanah besar untuk memastikan bandar kita berfungsi dengan baik dan kehidupan rakyat berjalan dengan lancar. Kerja ini menjadi asas kepada kepercayaan rakyat kepada kerajaan. Saya nak merakamkan penghargaan saya khasnya kepada Datuk Bandar Kuala Lumpur dan KP Jabatan Wilayah Persekutuan kerana sepanjang bulan Sejak pelantikan saya sebagai menteri Saya melihat satu pasukan kepimpinan yang sangat profesional Dan sangat proaktif Serta memberikan sokongan padu uh, kepada saya Dalam melaksanakan amanah ini Jadi saya ucapkan terima kasih <tuk> Sedikit mengenai saya Saya 47 tahun sekarang uh, Saya dilahirkan di Hospital Sentosa Kuala Lumpur Sehingga 4 tahun saya Uh, dibesarkan oleh ibu bapa dan anak nenek saya di Kampung Ceti, Oakland Road, Jalan Kelangan Lama. Kemudian empat tahun berpindah ke Subang Jaya dan dari situ sehingga sekarang kat Subang Jaya. Tetapi sekarang saya sudah berpindah ke Shah Alam. Okay. Um, saya saya tak suka um, protokol yang terlebih dan saya suka program yang pendek-pendek. Jadi kalau program boleh diringkaskan satu jam yang itu paling elok kerana saya tak nak menyusahkan pegawai kerajaan Yang menyusahkan adalah yang mereka yang buat persediaan Kadang-kadang program satu jam tetapi persediaan adalah itu mereka kena datang dua jam lebih awal Jadi tak masuk akal Jadi okay, saya suka program yang pendek Kemudiannya kalau uh, dipilih makan minum saya tak suka yang ada gula Kalau pilih gula dan garam saya pilih garam Okay. Uh, saya sangat sah, takut kepada kucing So itu adalah satu trauma trauma saya kata trauma bukan kerana bukan tak tak gemar ataupun tak suka. Saya memang trauma takut phobia. Saya hanya ada maksimum 20 bulan. Okey, bermaksud kalau 20 bulan, keutamaan saya akan berbeza. Projek-projek yang kita nak nak laksanakan di Uh, wilayah persekutuan mungkin akan berbeza sedikit kerana kita hanya ada 20 bulan jadi impact itu mesti boleh dilihat dan dirasai oleh rakyat. Okay. Betapa pentingnya untuk kita adakan penjelasan tahun ini bukan tahun melawat Malaysia dan uh, MOTEC, KPKT semua mempunyai bajet yang besar untuk belanja dan bila mereka nak belanja selalunya mereka akan pilih Kuala Lumpur ataupun Putrajaya untuk program-program khas ini. Jadi kalau tak ada penyelarasan memang suka. Saya nak bagi contoh pada hari um, tahun baru kemudian hari program I Like You. 1 31 Disember PM turun. 3 Januari 3 hari selepas itu PM turun sekali lagi kerana satu program motek, satu program KTKT Tetapi kedua-dua program melibatkan penutupan jalan di Kuala Lumpur. Dan setiap program itu melibatkan penutupan jalan bukan satu hari, satu malam, dia dua hari, dua hari. Jadi banyak yang buat bisnes kat situ bising. Kerana macam mana DBKL boleh tutup jalan. Yang suka untuk jalankan tugas, Datuk Panda. Kerana dua-dua menteri mahu program mereka berjalan. Itu sebab kalau kita tak ada penyelarasan antara kementerian, antara agensi yang susah kita sendiri dan rakyat yang terlibat. Okey, jadi program seperti ini kita akan mengalami masalah yang sama sepanjang tahun. Sepanjang tahun itu sebab kita perlukan master kelanda kita perlukan perbincangan. Putrajaya dengan Kuala Lumpur pun perlu ada perbincangan. Kalau tidak, setiap satu ahad memang akan langgar program. Saya beritahu KBS, buka kelas renang bagi kepada semua kanak-kanak B40 bulan-bulan yang pertama itu semua kata tak boleh buat susah tak ada duit untuk beli baju renang cari sponsor Decathlon masuk Post Malaysia masuk sebagai sponsor untuk bagi goggle, hantar baju renang kepada kanak-kanak kemudian bila mereka mula melihat kanak-kanak tahu berenang enam kelas tiga ratus ringgit kita peluaskan perluaskan untuk warga emas di kawasan banjir OKU untuk atlet parang dalam masa tiga tahun sekarang ada golongan OKU yang baru belajar berenang sudah jadi atlet para. Okey, Sea Games terbaru di Bangkok pecah rekod tim renang kita. Saya berharap satu hari nanti yang menang pingat emas untuk Malaysia orang asli ataupun kanak-kanak B40 di PPR yang sebelum ni tak ada akses kepada kolam renang dan semua private pool kita tak ada kolam renang. awam. Um mungkin ada keperluan kementerian warga emas kerana kalau kita lihat trend Hong Kong, Korea, Japan semua ini portfolio warga emas sekarang sedang diambil oleh pemimpin-pemimpin top atasan kerana memang dah jadi masalah yang besar okay? jadi dalam planning kita uh, uh, untuk lantai, untuk tangga semua itu kena ada real untuk warga emas okay? so Perancangan, polisi kehadapan kita kena tukar. Satu lagi contoh saya nak bagi adalah um buka akses kepada rakyatlah kan? pada membuang satu. Saya nak share uh, pengalaman kita di KL Sport City Bukit Jalil. Semasa kita masuk uh, stadium pada masa itu, saya lihat Stadium Nasional Bukit Jalil hanya dibuka untuk program besar. Bola sepak ataupun konsert. Isnin hingga Jumaat memang tak ada yang boleh mampu untuk sewa stadium itu Jadi dibazirkan wang itu Kemudian setiap lima tahun kena tukar track, mahal Tapi mana kita ada atlet yang selalu pergi berlari di Stadium Nasional Bukit Jalil So bila kita lihat trend itu, saya kata kita buka Isnin hingga Jumaat kepada semua sekolah Semua sekolah nak adakan hari sukan pergi Stadium Nasional Bukit Jalil, percuma, percuma Audit kata tak boleh, ini kerugian kepada kerajaan. Saya kata kalau kita tak buka pun masih rugi kerana tak memang tak ada orang boleh booking. Okey. So lepas kita buka Isnin hingga Jumaat yang datang siapa? Ibu bapa kerana hari sukan. So bila ibu bapa datang dalam golongan itu adalah ahli-ahli korporat. So booking Stadium Malaysia Bukit Jalil mula naik. Baru-baru ini baru kutipan tertinggi dalam sejarah perbadanan stadium tinggi, So kita kena menilai semula dan bagi keutamaan dan kita share. Share supaya bukan pegawai yang sama setiap hari Sabtu dan Ahad bekerja. Okey. Kalau pekerjaan kita mempunyai um, impak terhadap keluarga kita dan kita kena nilai semula kerja kita. Okey. Saya nak pastikan semua mempunyai masa bersama keluarga. Tak kira KP, Datuk Wanda ataupun pegawai junior. Okay, so kita kena ada kawalan balance, boleh? Okay, jadi selamat bertugas dengan pasukan saya dan apa-apa uh, saya minta jangan takut kalau ada masalah jangan takut untuk sebut dalam ifarat Kadang-kadang mereka takut tak nak beritahu kerana takut tak tahu nanti KP marah ke Datuk Bandar marah. Jadi kita semua jalan tak tahu ada masalah yang akan kita hadapi. So keberanian untuk beritahu pasukan yang memimpin itu sangat penting supaya kalau ada masalah kita boleh menghadapinya bersama. Okey. Selamat menyambut tahun baru dan uh, selamat bertugas kepada kepada YBTM dan pasukan uh, yang baru masuk dan saya berharap kita akan ada sifat terbuka uh, untuk kerja bersama. Thank you. Terima kasih kepada semua. We'll